Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sidang hadirin masih lagi bersama dengan channel seadanya. Versi terbaru kan selepas digodam dan dihack. Baiklah, terlebih dahulu pada sidang pagi ni kan, marilah sama-sama kita membacakan di dalam jiwa kita Al-Fatihah dan Al-Ikhlas dan juga ingatan kasih sayang kepada Bonda Leha atau Zaleha yang pernah diizinkan dan telah ada bersama dengan kita suatu masa dahulu di sebelah tapaknya istana Sultan Almarhum Sultan Idris Perak. Al-Fatihah. Alhamdulillah, syukur kita dapat mengenang seorang wanita Melayu yang saya panggil Bonda. Jadi pada sidang pagi ini yang bertajuk Samudra Alam Melayu, dalam kurungan Dunia Datuk Laksmana Hang Tuah. Jadi minggu ini telah kembali ke rahmatullah, dijemput kembali seorang insan yang saya muliakan, yang saya terkesan di dalam jejak warisan. Ada kisah pertemuannya saya dengan Bonda. Maka pada pagi ini saya bangkit daripada tidur, satu lagi permata Allah di bumi Melayu telah dijemput kembali. Tak ramai orang kenal. Bagi yang pernah melihat Facebook saya, insya-Allah akan saya paparkan kenangan saya dengan Bonda pada satu masa dahulu. Ada pihak suka saya bercerita akan perihal Bonda, dan mungkin juga atas sebab-sebab tertentu tidaklah molek kita mengganggu privasi orang. Walaupun Bonda menganggap saya sebagai anak dan saya menganggap Bonda itu sebagai ibu kedua saya di alam Melayu itu sendiri. Inilah kita hidup di suatu dunia yang masih lagi berbalah. Kita hidup di suatu dunia yang baru dan sedang berubah. Konsep perubahan ini tidak dapat difahami oleh kebanyakan orang. Bagi pengkaji yang benar-benar mengkaji pun belum pasti bertemu dengan kebenarannya tadi. Maka kisah dan penceritaan dan pengalaman saya dengan almarhum Bonda pastinya memberi kesan kepada jiwa, raga dan juga pandangan saya akan dunia Melayu. Jadi sebelum kita memulakan bicara samudra alam Melayu, kita kena faham beberapa bentuk pola pemikiran alam Melayu itu sendiri. Seperti mana yang saya maklumkan di awal perjalanan saya sendiri pada pagi ini masih tergapai-gapai. Masih bertatih, masih rasa amat kerdil di dalam memahami dunia Melayu itu sendiri. Ada pihak Melayu yang radikal, ada pihak Melayu yang taksub, ada pihak Melayu yang berkasta-kasta, ada pihak Melayu, orang Melayu itu sendiri yang meninggikan diri, yang meletakkan diri mereka sebagai yang mulia, yang amat dimuliakan, dan terpalit di dalam kedudukan itu suatu bentuk darjat dan juga ketinggian dan kerendahan. Ada yang memakai gelaran Panglima, ada memakai gelaran Laksmana, ada memakai gelaran Pendeka, ada yang memakai gelaran, berbahagai gelaran termasuk nama-nama alam sebelah. Saya dikenali sebagai seadanya. Saya tidak memakai gelaran Megat, Panglima, Tengku, Datuk, ada orang panggil Tok Fauzi itu sebab saya bersetuju
kerana memuliakan tok-tok saya yang terdahulu. Mana tok itu holistik. Ianya berangkai kepada warisan yang sampai kepada ayahanda yang pertama dan bonda yang pertama. Kita muliakanlah. Keturunan kita yang daripada kasih sayang mereka, kita terzahir. Termasuk kedua ayah dan bonda saya. Bagaimana manusia hendak melihat kita, anak cucu mereka, bagaimana orang hendak menilai kita, kita bukan insan sempurna. Saya bukanlah manusia yang baik, saya bukanlah yang terbaik, saya bukanlah yang terhebat. Saya berkongsi seadanya apa yang saya faham, supaya anak-anak warisan dan orang-orang kita mencapai makam dan ketinggian yang mungkin hampir sama dengan yang telah berlaku di alam Melayu itu sendiri, ataupun lebih tinggi dan lebih hebat daripada saya. Maksudnya pada sidang pendengar pada pagi ini, apa yang saya kongsi ini kalau bisa dan boleh mengangkat ketinggian pribadi-pribadi yang mendengar. Lebih hebat, lebih pandai, lebih cerdik. Mungkin saya hanya mengupas seulas. Daripada sebiji buah durian yang jatuh, yang saya kutip di kebun ataupun di pesisir sungai di atas kekalahannya bangsa kita. Mungkin pendengar yang mendengar mempunyai kebun dan bisa berjalan lebih jauh di tengah rimba belantara warisan kita dan mengumpulkan beraneka buah-buahan selain daripada durian tadi. Maka itu yang terbaik. Itulah harapan saya kepada anak-anak warisan, orang-orang kita dan pendengar kita, supaya kalian semua berjalan lebih laju, lebih jauh dan boleh mengoptimalkan masa itu dengan lebih teratur dan lebih solid. Masa saya amat terhad. Saya ada berbagai kekangan. Pada pagi ini, penyokong saya ada, pembenci saya ada, musuh dalam lipatan ada, penghasut ada, musuh zahir dan batin ada. Dalam bilik ni pun ada musuh, ada sahabat, ada lawan, ada scanner, ada jin mendengar, ada jin letak telinga duk mendengar pagi ni Tok Fauzi kata apa. Alam Melayu amat besar, alam Melayu amat luas. Janganlah kita memandang rendah akan budaya, warisan dan permata yang telah Allah kurniakan. Jadi di dalam, untuk saya melihat satu cerita kenangan dengan almarhum, saya sebut almarhum, Allahyarham, sebenarnya yang meninggal itu hanyalah jasad. Dan ceritanya roh itu kekal abadi. Di dalam mengenang bonda, saya terkenang satu pagi, ini saya pun lupa kan, nak kata 10 tahun boleh, kata 7 tahun boleh, 8 tahun dulu saya pun hilang talian masa. Saya kena cek baliklah Facebook. Maka itulah kali pertama. Kali pertama saya bertemu dengan kisahnya ataupun perkabarannya daripada institusi kesultanan tadi. Ialah kita orang Marhain kan, daripada kecil sampai besar, saya hidup di dalam suatu, orang kata apa, keluarga yang petani, keluarga yang bekerja. Ayah saya dulu arwah adalah bekas tentera British Army, bukan tentera Melayu. Bekerjalah kita zaman itu daripada ayah saya mencari sesuap nasi. Ketika suatu zamannya orang Melayu dilahirkan dan diberikan peluang pekerjaan, membela, mempertahankan tanah air. Maka pada suatu pagi itu, bertemulah saya dengan bonda. Maka bonda membukalah beberapa cerita yang saya tak pernah dengar. Dan saya pun tak faham pada hari itu. Tetapi titik pangkal dia adalah bila mana saya kembali ke rumah saya, arwah ayah saya masih hidup ketika itu. Saya sampai lewat malam, lewat pagi lah. Sebab lepas daripada pagi itu saya pergi merayap tempat lain. Maka saya pun bertanya kepada arwah ayah saya akan cerita yang dikabarkan oleh bonda. Ayah saya masih
cuba mengelak. Tetapi tidak menolak. Dan dia kata berjalan dah lagi. Dan saya berjalan. Dan saya bertemu kembali dengan bonda beberapa kali. Dan akhirnya, alhamdulillah, di atas keizinan Yang Maha Esa, saya bertemu dengan bonda. Maka saya bagi kredit lah. Maka apa cerita yang ayah saya tahu sejak sekian lama terbuka. Menjadi suatu ruang saya membuka pintu mengenali warisan sejarah keluarga ayah saya. Yang kita tak pernah terfikir hendak bertanya. Ada kisah sedih, ada kisah luka, ada kisah yang tak masuk akal, ada kisah berkenaan dengan bangsa, tapak dan negara dan negeri wilayah yang saya duduk pada pagi ini. Jadi, minggu ini bonda telah kembali, ayah saya telah kembali dan saya bakal kembali juga pada waktu yang ditentukan nanti. Anak-anak saya dan sahabat saya mungkin tidak akan memahami cerita yang telah berlaku kepada diri saya dan juga kepada datuk mereka. Kerana ketika arwah datuk itu masih hidup, anak saya masih kecil, kan? Dan mereka membesar di dalam dunia yang jauh berbeza. Maka mau tak mau pada pagi ini, kematian sentiasa menanti kita. Kematian semakin hari semakin hampir. Dan acap kali saya katakan, tidak semestinya pagi ini saya akan bertemu dengan malam. Dan malam ini tidak mustahil saya tidak akan bertemu dengan mentari pagi esok. Maka titik perjuangan kita pada sidang pendengar yang setia, yang dapat merasakan apa yang saya sorok, apa yang saya letakkan tabir atau hijab di dalam jiwa saya, ada sidang pendengar yang dapat merasakan. Maka kita kembali daripada Kuala Kangsar. Kuala Kangsar. Saya berjalanlah dan diceritakanlah kisah kota Kuala Muda. Dan kemudiannya pastinya menuju kepada lautan dan samudra Demeli. Jadi cerita ini bukannya cerita yang saya ambil sewenang-wenangnya copy paste daripada Google, tok YouTube, tok Medsos, tidak. Cerita ini ada cerita peribadi yang bersambung dengan sejarah sebuah bangsa, wilayah dan juga timeline. Dan daripada situ berlakulah pengalaman-pengalaman mistik di dalam jejak warisan yang mana kini telah menjadi memori, kekal di alam semesta, tetapi YouTube dah padam. Hacker lah kan, bukan YouTube ni, tak salah YouTube ni, salah hacker. Wallahu alam bisawab. Jadi wahai sidang pendengar, pada pagi ini kita bangkit daripada tidur. Setiap jiwa kita memegang rahsia, memegang amanah warisan leluhur kita di dalam suatu kesinambungan talian masa. Samudra alam Melayu, Melifli. Alam beralam warisan sebuah bangsa yang bertauhid, bangsa yang mengenal, bangsa yang tersorok, bangsa yang lari, bangsa yang buang jalur, gelar, bangsa yang akhirnya pasti muncul kembali. Ini adalah satu cerita yang bagi orang Melayu sendiri, mereka dah tak pandang. Duka cita. Samalah seperti sahabat saya, orang-orang tua di dalam berbagai gelanggang Melayu yang hidupnya di akhir hayat tersisih, tidak dikenali oleh masyarakat ramai. Tidak diawamkan lagi cerita dia. Termasuklah Paduka Majid, kan? Dan beberapa paduka-paduka lain yang saya tidak mahu umumkan, tidak mahu cerita dengan panjang lebar secara awam.
dan apa yang telah berlaku di pusara-pusara warisan kita. Ladang-ladang sawit mengambil alih. Terselit di tengah-tengah ribuan jutaan hektar itu, tapak-tapak persemadian orang-orang kita, bangsa kita, kaum kita, leluhur kita. Yang dirobek-robekkan, dipatah-patahkan batu nisannya. Dan akhirnya tidak dikenang dan tidak ditemui oleh anak-anak bangsa. Berbanding dengan pendatang yang mengambil hampir satu bukit, satu pergunungan dan diberikan hak milik kekal sampailah dunia ni kiamat. Ini nasib. Terpaksalah kita menyimpang sikit daripada tajuk Samudra Melayu sebab kita kena faham realiti dan percaturan pihak-pihak luar kepada bangsa kita. Bila saya cerita macam ni, seolah-olah saya cerita dalam keadaan sayu, sedih kan. Seolah-olah kita bertahan dan bertahan daripada bangkit menyatakan kebenaran tadi. Kebenaran bangsa ini amat luas, amat besar dan terkait dengan hampir segenap pelosok muka bumi. Ini suatu rahsia yang besar. Ini suatu fakta bukan sembang kari yang amat besar. Tetapi di dalam kita menceritakan kemegahan armada Melayu, kehebatan Datuk Laksamana Hang Tuah, Panglima kita, Raja Laksamana kita, Raja Samudra tadi. Dan kisah-kisah mitos legenda, raja, pahlawan, pendita, dunia Melayu sebenarnya amat besar. Dengan nama-nama yang tidak dikenali oleh masyarakat awam. Yang ada di pasaran awam, nama Hang Tuah yang di-recycle. Nama Jebat, nama Hang Nadim, nama Bahaman Mat Kilau, Dul Said, Toku Paluh, kan, Wali Tujuh dan berbagai nama yang masih baru sebenarnya. Sedangkan tamadun kita ini tamadun tua. Lantas di dalam kita hendak melihat pada pagi ini suatu dunia yang jauh berbeza dengan yang pernah ada dahulu. Pastinya ianya akan mengundang tangisan, sayu. Kenapa bangsa aku jadi macam ni? Di mana hilangnya panglima kita? Di mana hilangnya raja kita? Di mana hilangnya penaung, payung, kasih sayang sebuah bangsa? Bangsa yang berterima kasih. Di suatu dunia yang amat gah, di suatu dunia peradaban yang diagungkan di dalam berbagai kitab kajian dan penulisan yang setengahnya sudah saya paparkan dan lain bakal hadir. Kita seolah-olah dianak tiri kan. Sekali lagi pagi ini kita bangun di samping saya mahu menceritakan satu dunia yang amat luas, dunia yang amat halus, dunia yang serba-serbi menjadi ibarat di sebalik satu tirai dan lapisan-lapisan alam yang seorang anak Melayu bisa lihat, pandang, rasa dan dengar. Dunia kita tidaklah sekecil dunia Tok Bomo yang ada sekarang. Dunia orang Melayu tidaklah semudah dengan jurus bantai, pancung, bunuh mati, letak dalam botol. Ini cerita kartun. Dunia Melayu amat luas, amat hebat. Melibatkan aritmetik, kosmologi, tataran-dataran makam dan hal, melibatkan cerita ketuhanan, melibatkan cahaya mentari, tali temali, serat, atomik partikel, atomik fizik, penghayatan ulasan, tenung, perkabaran berita, pengamatan tilik, meresap, meraga, membayangkan, mengenali asal-usul, asal muasal, tahu jantan betina, tahu negatif positif, tahu polariti. Dunia Melayu ni umpama suatu dunia yang kita di tengah-tengah dan seluruh jagat raya berpusing.
meletus berbagai aneka warna umpama firework. Dan kita di situ menyaksikan. Maka konsep penyaksian dan syahadah alam Melayu ada. Menjadi zahir senyata-nyatanya penyaksian itu melewati sehingga tidak ada penghabisan. Dunia yang tidak ada penghujung. Zaman berzaman merentasi segala titian waktu, serat dan juga sulaman, tenunan segala yang tercipta. Kalau yang dah biasa mendengar cerita saya cakap macam ni, ianya jadi unik. Tapi kalau orang biasa dengar, Tok Fauzi dah gila. Tok Fauzi merapu lagi tu pagi ni. Dia entah duduk alam mana, alam hayal. Jadi orang Melayu pun ada banyak alam lah. Tak semestinya alam itu alam hayal. Kerana saya masih waras. Tapi di sebalik kewarasan saya, ada orang takrif saya ni gila. Saya ni mentol. Saya ni multiple personality. Saya ni skizofrenik. Saya ni ada psikosis. Saya ni kurang orang kata apa, vitamin otak kan. Saya ni duduk dalam dunia alam fantasi. Fantasi, realiti, logika, hakikat. The real world. Takkan kita nak cerita macam Matrix kan. Ini cerita orang kita pada pagi. Jadi insya-Allah kan, saya pun dah mula tersembang kari pagi ni. Jadi insya-Allah kan, kita bakal bersambung sat lagi. Kepada sidang pendengar, saya dah tidak sewenang-wenangnya boleh meletakkan judul-judul video ini seperti dahulu. Saya sedang mencari tapak yang baru di Telegramnya dan sebagainya. Dan kebanyakan WhatsApp saya pun telah diserang, telefon saya pun telah diserang oleh hacker. Tetapi insya-Allah di dalam suatu ruang yang saya akan ambil jalan tengah-tengah, provokasi ataupun kebenaran yang ibarat membaling batu kepada tembok yang akan ranap akan ada di Telegram, kan? Akan ada di dalam buku-buku yang bakal dikeluarkan dengan tajuk-tajuk yang orang takkan faham dan tak percaya, orang kata gempak. Tapi di YouTube ini saya akan lebih santai, lebih sembang kari, tetapi tersulam di tengah-tengah itu. Bagi sidang pendengar yang memahami, di sebalik tirai mentari yang ada di kala ini, mentari daripada timur sedang bangkit. Kita bakal bertemu kembali. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.